Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So untuk video kali ini kita akan analisis soalan, jawapan dan pemarkahan untuk writing. Okay, ini ada satu contoh soalan. You receive an email from your new friend Amy who has just moved to your hometown. So yang hantar email ni adalah Amy. Dia baru pindah daripada luar lah. Contohnya macam kita buat tempat ni, dia pindah mungkin dari KL, datang ke sini, baru pindah. Okay. Hi, the school holiday is finally here. Okay, cuti sekolah akhirnya telah tiba. Let's go for a picnic with our friends. Jom kita pergi berkelah, berpiknik lah, okay, dengan kawan-kawan. Where shall we go? Kat mana kita nak pergi? And what can we do? Apa yang patut kita buat? Kemudian, what should we bring? Apa yang patut kita bawa? So kat sini ada tiga soalan. Where shall we go? Kat mana kita nak pergi? What can we do? Apa yang patut kita buat? And what should we bring? Apa yang patut kita bawa? So awak kena jawab lah. Kalau dalam exam ini akan kira C1. Where shall we go? C1. What can we do? C2. What should we bring? C3. Content lah. Kalau awak jawab ketiga-tiga ni semua, awak dapat markah penuh 5. Alright, kita tengok. I'll be waiting for your reply. Saya tunggu awak punya reply. Bye. Okay, what point do you have to include? Ini tiga-tiga ni, right? Okay. Okay, so kita tengok jawapan dia kat sini. Tu Amy Girl Book Fair. Ini tak kisahlah. Okay, subject, picnic. Hi Amy. Okay. I am so glad that you have brought this up as I had nothing planned for the holiday. Okay, dia kata sini, ini introduction lah. So dia kata, dia mulakan ayat dia dengan saya sangat lega yang awak naikkan isu ni ataupun awak bagi tahu pasal hal ni sebab saya tak ada apa-apa plan lah cuti ni, ada kata gitu. Kan kawan dia cakap kan, let's go for a picnic kan. So kawan dia ajak, so dia macam, oh nasib baik kau cakap. Sebab saya pun tak ada apa-apa nak buat ni. Alright, so this one introduction, good lah. So intro dia tu, dia menjawab yang ni, the school holiday is finally here, let's go for a picnic with our friend. Okay, and bagus cara dia ni. I am totally excited and I know just the place for our picnic. Dia kata dia sangat excited teruja. Sebab dia tak ada plan, tiba-tiba kawan dia ajak. Dia sangat teruja dan dia tahu, dia kata dia tahu ada tempat yang best untuk pergi picnic tu. It will be at the Central Park. Dia kata ianya akan, jom, ianya adalah di Central Park. Okay, C1 nampak. So dia dah jawab soalan, where shall we go? Just beside East Road. Dia bagi detail lagi. In Central Park tu dekat mana? Bersebelahan dengan East Road. We could also play ball there. Bermain bola di sana. Kita boleh juga bermain bola di sana. C2 dia jawab soalan yang ni, what can we do? As the park is huge. Dia cakap sebab taman tu besar. Dia bagi elaboration sikit lah. Right? Don't forget to bring an extra mat. Dia jawab C3, what should we bring? Bawa mat. Bawa lah kapet. Right? Don't forget to bring an extra mat. Bukanlah kapet yang tebal tu. Maksudnya yang nipis lah. Buat alas sahaja. Okay? To place our foods on just in case I lost mine. Untuk meletakkan makanan. Makanan-makanan yang kita nak bawa nanti. Macam piknik kan. Kita bentang tikar macam tu. So kita letakkan makanan atas tu. Dia kata on just in case I lost mine. Kalau-kalau lah saya tertinggal saya punya. Ataupun saya dah hilang tikar saya. Don't worry about supplies. Jangan risau tentang bahan-bahan keperluan. I can handle them. Saya boleh uruskan dia. Them ni kat sini merujuk kepada apa? Merujuk kepada supplies. Okay, this one good untuk awak punya organisation. Macam pronoun gitulah. Alright, okay. Possessive noun, pronoun. Though you could bring some snacks. Awak boleh bawa juga beberapa snacks. Okay, C3 dia jawab, what should we bring? If you would like to, kalau awak nak bawa. The more the better. Lagi banyak awak bawa, lagi bagus. I was also thinking that we could have Jack and David come. Saya juga terfikir. Apa kata kita ajak jugalah Jack dengan David sekali datang. It will be more fun with them around. Ini akan jadi lebih menyeronokkan kalau mereka ada bersama. Them around ni, them ni Jack and David. Alright, do update me if something comes up. Okay. Update saya lah kalau ada apa-apa lagi penambahan ke apa ke. Bye. Okay, right. So, pelajar ni content dapat semua. Alright. C1, C2, C3. Saya tertarik pada dia punya organization. Dia organization dia bukan sekadar connectors and cohesive devices. Macam N lah. Macam besides lah. S lah. Okay. Macam apa lagi. Also lah, okay. Dia ada organisation yang menggantikan lah. Contoh macam the more the better, also thinking that we could have Jack and David come. It will be more fun with them around. Them kat sini merujuk kepada Jack and David. So kat sini dia menggantikan them ni. Dia menggantikan Jack and David ni dengan them. Kalau ni bersama handle them. Them kat sini adalah supplies. So adalah macam pronoun lah, right? Okay, kita tengok pemarkahan dia. So essay ni dapat 5 markah. Sebab apa? Tengok content dia. All content is relevant to the task and the target reader is fully informed about the planned picnic. So kita, the target reader ni tahu tiga-tiga soalan yang dah ditanya, yang diperlukan dekat dalam email ni. Okay, kat mana nak pergi? Central Park. Nak buat apa? Main bola, play ball. Nak bawa apa? Tika. Nak bawa apa? Snack. Okay, alright. So dia dapat full solid 5. Communicative achievement pula. The candidate produces a text that communicates straightforward ideas using the convention of the communicative task, such as a consistent friendly tone and informal register appropriately. Okay, dia kata kat sini calon ini dia menghasilkan satu text yang communicate straightforward. Straightforward idea. Apa yang dia tanya? Inilah Central Park. Kat mana nak pergi? Bukan dia cakap kita akan pergi, ada beberapa tempat, tempat A, tempat B, tempat C. Awal lah pilih. Tak ada. Macam tu dah pening dah. Dia pula suruh kita pilih. Dia tanya asalnya, nak tanya kita. Kita pula tanya dia balik. So macam ni dia terlebih tahu. Oh, saya ada tempat je. It will be at Central Park. So straightforward ideas. Apa dia tanya, jawab. An informal register. Seperti, I am so glad that you have brought this up. Ni kalau awak bercakap dengan kawan, memang macam inilah. Oh, nasib baik awak cakap benda ni. I am so glad that you have brought this up. Ataupun, I know just the place for our picnic. Saya tahu tempat yang best untuk pergi picnic. Ini perkataan-perkataan yang sesuai lah. Awak bercakap dengan kawan awak. It will be at the Central Park. Ianya adalah di Central Park. Tak sesuai kalau awak cakap contohnya. It will be at the secret place
that I don't know but you also don't know. And dah tak tahu dah yang mana satu. Dan tempatnya tu tak ada. Ha, tak ada. Dia straightforward dan namanya it will be at Central Park. Terus it straightforward. It will be at Central Park. Ataupun dia cakap ianya berada di satu tempat yang tersembunyi di gini-gini. Lalas nama tempat tu pun tak ada. Alright? Okay. Kita tengok organisation dia. The candidate uses cohesive devices appropriately. Okay, dia menggunakan cohesive devices. Contohnya, we could also kat sini play ball there. There kat situ as the park is huge. There kat situ merujuk kepada park. Also tu connect cohesive devices lah, connectors. I can handle them though you could bring some snacks. Okay, them kat sini, though kat sini. Alright, do update me if something comes up. Alright. Do update me if something comes up. Alright, kat sini maksudnya nak menunjukkan basic devices dia lah, penghubung. Okay lah, macam tu. Do update me kalau ada apa-apa yang laku. Kita tengok language dia. Use basic vocabulary which is relevant to the topic appropriately. Okay, basic vocabulary yang berkaitan dengan topik ni. Topik nak pergi piknik, iaitu holiday, bercuti, piknik lah. Supplies, bahan-bahan keperluan, plan, perancangan, snack, some makanan ringan. Use simple grammatical form with a good degree of control. Menggunakan satu grammatical form yang simple. Eh bukan, kata kalau menggunakan ayat-ayat yang simple sentences ni lah, simple grammatical, boleh pakai dengan bagusnya. Contohnya, I am totally excited and I know just the place for our picnic. Okay, tak ada kesalahan kat sini dari segi grammar. It will be more fun with them around. Pun tak ada kesalahan kat sini. Just nice. It will be more fun, ini akan lebih menarik with them around. Okay, kalau perkataan yang simple, pelajar ni boleh menggunakan dengan bagus. Alright, jadi itu saja untuk video kali ini. Kita berjumpa pada video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.